Pada waktu anak kita pilot kat sini akan menghantar korang ke tempat untuk perempuan. Dalam perjalanan itu kita dengar dulu lagu tema Gardenia. Sungguh enak dimakan begitu saja. Sesekah sentiasa kesepian keseluruhan. Tinggi kualiti kabinnya sungguh enak dimakan begitu saja. Oh kabinnya. Alright, sekejap kita tukar lagu. Nanti kabinnya marah nanti. Okey, kita teruskan perjalanan kita, tuan-tuan dan puan-puan, menuju ke Johor Bahru. Selamat pagi tu Alif WC, selamat pagi Bukoroi dulu. Nah, hai. Bukoroi dulu. Nah, hai. Selamat pagi semua, selamat pagi semua. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat pagi semua, selamat pagi. Ada nama masuk tengah hari dah ni. Yang mana yang baru bangun tidur yang subuh gajah tu, selamat pagi. Selamat besar apa anda roti kat sini, tuan-tuan dan puan-puan, pilot anda di sini. Jangan lupa untuk klik like dan share, klik like dan share untuk hantar kepada kawan-kawan anda, share kepada wall anda, share kepada grup-grup bawang, share kepada grup-grup janda, grup anak dara dan sebagainya, supaya mereka boleh membeli roti Gardenia jadi sarapan hari ini dan besok. Tak risau dah. Terima kasih, klik like dan share. Terima kasih, moga banyak umur rezeki. Hari-hari kita makan Gardenia, moga jadi grupu besar. Terima kasih Zuhari, Zuhairi Mahan, Nazri Nur, Mama Azam, Wan Levi's, Kamaru Mikael, Amal Khayyum, Pavan Singh, Adnan Kashfi. Terima kasih, follow, like dan share. Moga banyak umur rezeki semua. Bos, apa nama app ni kalau nak main dalam hash? Jap. Amat Syak, kalau nak main dalam handphone apa nama tah? Amat Syak dia pandai. Dia selalu main telefon. Reza Abdul Manan, Mama Fari Iqbal, Zakaria Armani Madiah. Terima kasih. Like, follow dan share. Baik, terima kasih Faruk. Faruk ada iklan. Tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan dan perempuan, maluan kepada semua penduduk Malaysia, jika ada nak kongsi produk apa-apa, nak kongsi perniagaan apa-apa, boleh kongsi di chat kita ni. Tak ada masalah kita kongsi platform. Nak promo barang apa-apa boleh. Yang tak bolehnya produk diri sendiri. Laju sangat. Jangan promote diri sendiri saja. Yang lain semua nak promote semua boleh, tak ada masalah. Dan share bosku, terima kasih. Sorry. Alamak. Ada call masuk. Dia orang so cepat sikit. Order banyak. Oh, yeah. Allah. Ush. Tohoyo hayang lori. Sorry. Minta maaf kepada semua orang Malaysia, ada gangguan sedikit sebentar tadi. Terima kasih semua yang like dan share. Bagi banyak umum rezeki. Rangga, Sukriza, Adnan Kashfi, Red Meburi, Mulberry. Sila sebut tu. Aizuddin Bob Kedah, Pocik Pahan, Muhammad Azim, Muhammad Aidil. Terima kasih follow. Muhammad Abdullah. Terima kasih follow. Mahazir Ishak, terima kasih follow. Tak dengar suara Atuk pun ke aku? Sorry. Atuk mute. Atuk tengah cakap telefon tadi. Nanti kantoi pula nanti. Mana tahu janda call ke. Mohon bertenang semua, like dan share dulu. Terima kasih Ahmad Asyad. Yusri, apa khabar Yusri? Daripada tadi Yusri ada. Terima kasih kerana masih setia. Alamak, signal tak tutup. Share dan like free saja. Jangan risau, betul-betul. Share dengan like free saja, bosku.
bantu untuk share supaya rakan-rakan anda tahu, rakan-rakan anda maklum, Pilot Gardenia on the way. Pilot Gardenia on the way. Topi. Terima kasih Siti Nur Adirah Nur Syakilah. Di mana Syakilah? Siapa Syakilah? Push. Kalau ngantuk berhenti rehat dulu bro. Bye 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 bye. Syukri Syah. Bye bye bye. Rasa letih ni tapi tak ngantuk lagi. Boleh lagi, boleh lagi. Boleh lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Terima kasih Syekh Syakilah. Haruli, Harul Isaac HM Izham kot. Nah, singkatan Wan Azan. Terima kasih Siti Nur Adira Razali. Terima kasih Muhammad Fairus Daniel Fiksi. Nah, penggemar Fiksi. No Syakilah, saya Syakilah. Baik. Jom, atuk tengah cari Syakilah tadi kat mana? Rupanya kat sini. Apa khabar Syakilah, sihat ke? Breakfast apa pagi ni? Ada satu pertanyaan daripada Pilot Gardenia. Ada tak pagi ni siapa-siapa yang breakfast roti Gardenia? Siapa-siapa breakfast roti Gardenia? Boleh share, boleh share resepi. Atuk dah sampai mana? Kita Melaka, Melaka, Melaka sekarang ni. Eh, tak bayar lagi ke? Kita dekat Melaka. On the way nak pergi Johor. Separuh jalan dah. Rosna Zul Atan, panggil kawan-kawan. Sila tag kawan-kawan anda. Tuan-tuan dan puan-puan semua boleh tag kawan-kawan. Boleh tag jiran-jiran. Boleh tag geng-geng bawang. Boleh tag rakan-rakan semua, JKK semua, sila tag sekali, tag sekali ya. Bagi mereka maklum, Roti Gardenia on the way, Roti Gardenia on the way. Terima kasih. Terima kasih ya Masyad. Allah Allah Allah. Sia, alhamdulillah. Singgah Selangor buat main roti sikit boleh. Syakilah, Selangor kat mana tu? Rina Rose, hai. Apa khabar Rina Rose? Atuk cakap betul-betul. Atuk bawa roti Gardenia ke ketum? Cara bawa lori macam bawa ketum. Beberapa hari kebat jaga. Polis tangkap lagi. Kita bawa roti Gardenia, roti Gardenia. Ketum tak ada, ketum tak ada. Tebu ada, ayat tebu ada. Game apa tajuk? Muhammad Zibas. Game tajuk Euro Truck Simulator 2. Ya. Yeah. Al-Amin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Al-Amin, apa khabar? Sihatkah? Kita doi nak hantar roti ke Johor. Dia punya scenery, dia punya pemandangan dia cantik. Ini kalau ish. Oi. Terkejut tu. Nasib baik tak terlanggar. Tu nanti masuk Tol Pagoh boleh? Tol Pagoh ah boleh. Amak Koyum ah nanti ingatkan tu. Nanti terlajak sampai ke Singapura dah. Apa khabar semua pagi ni? Ada tak yang breakfast Gardenia pagi ni? Alamin, terima kasih follow Pijan Abdul Ghani. Terima kasih follow Eddie Asmawi, Pijan Abdul Ghani, Lupin Lacak, Hilmi Murtada, Muhammad Shazmir, Wan Muhammad, Ahmad Izzuddin, Rina Ross. Terima kasih like, follow dan share. Moga panjang umur, murah rezeki dan diberkati semuanya. Kita charity streamer, Atuk charity streamer. Untuk malam mantan tuan dan perempuan, Atuk charity streamer, segala kutipan bintang, semua kutipan bintang akan diserahkan kepada anak-anak dan orang miskin. Namun jika ada rakan-rakan kita yang tidak dapat sumbangkan bintang, jangan rasa kecil hati. Boleh bantu Atuk untuk klik like dan share. Klik like dan share dan tag kawan-kawan. Tag kawan-kawan. Terima kasih. Moga panjang umur rezeki dan diberkati semuanya. Terima kasih daripada Pilot Gardenia anda. Ella dibakar begitu saja. Yusuf Tayu. Nur Faizah Roslan, terima kasih follow. Hilmi Murtaza, terima kasih like. Azri Azhar Azhar, Nur Faizah Roslan, Ilham Yuris, Muhammad Izbas, Vishnu Kumar Angah, terima kasih like dan share. Moga panjang umur rezeki. Eh, tercedo pula.
Selangor Tebing. Menurut sekalian Selangor Rawang bang, singgah sana nanti boleh, tak ada masalah. Ah, Syakila punya pasal bos lagu. Saya ni sangkut ke? Syukurat Ahmad Asya, syukurat daya. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, tiga dinia ni kalau kita cicah dengan kari ayam, kari ikan, sup urat, sup daging, sup ayam, pah, dia punya pergi dia tu boleh habis sebungkus roti bang. Alhamdulillah. Hilmi Murtaza, terima kasih 15 star. Terima kasih, moga banyak umur murah rezeki. Semua star yang dikumpulkan akan disumbangkan kepada anak yatim dan orang miskin untuk bantuan mereka. Terima kasih. Atau tak ambil satu star pun, semuanya diserahkan kepada anak yatim dan orang miskin. Tak boleh makan atas anak yatim. Atau bagi promote online business di chat tu. Yes, betul, Kamarul Mikael. Jika makluman Tuan-tuan dan puan-puan, makluman kepada semua penduduk Malaysia, jika ada yang nak promote business, nak promote produk, boleh letakkan di ruangan chat. Tak ada masalah, kita kongsi platform. Letak-letak free je. Kalau ada yang nak lebih lagi promote, boleh PM Atuk. Nanti Atuk akan copy ayat Atuk, letak dekat page Atuk. Terima kasih kita membantu sesama kita di zaman kesukaran ini. Kita bantu semua ya. Terima kasih. Awan Ashrafi, terima kasih follow. Hilmi Murtaza, terima kasih 15 tahun, moga banyak umur murah rezeki. Terima kasih Nabil Firdaus Abdul Latif. Besi karat, besi karat tu kena polis sikit supaya tak hilang karat dia. Mabar Rizwan Hassan. Rizwan, ush, jalan sibuk ni. Naufal Fal Nur Ashikin Leong, terima kasih semua yang like, follow dan share. Terima kasih, terima kasih atas sumbangan staff. Atau bagi promo online business di chat tu. Yes, atau bagi, tak ada masalah, sila chat. Assalamualaikum tu. Morning. Waalaikumsalam. Virus Ahmad Qayyum tu, dah sampai mana? Kita dah lebih daripada Melaka ni. Lepas Melaka apa? Negeri Sembilan lah. Negeri Sembilan. Negeri Sepuluh tak ada tu, dah. Saya pun nak promote juga tu. Boleh, silakan, silakan. Lupin lancar. Sedikit sumbangan dari saya tu, semoga boleh kebaikan sesama kita. Semoga dipermudahkan. Pijan Abdul Ghani, terima kasih 250 star. Terima kasih. Moga panjang umur murah rezeki dan diberikan kesihatan yang baik, dijauhkan daripada penyakit-penyakit cangkit berbahaya. Terima kasih Pijan Abdul Ghani, sumbangan 250 star kepada anak yatim dan orang miskin. Semua star kita akan sumbangkan kepada anak yatim dan orang miskin. Setiap bulan kita kumpulkan satu bulan, kemudian kita akan serahkan kepada anak yatim dan orang miskin. Segala kutipan bintang kita akan maklumkan ke dekat page. Segala pemberian, resi-resi pembelian, semuanya kita akan letakkan dekat page juga. Boleh rujuk kepada page satu ya. Terima kasih, terima kasih. Moga dimurahkan rezeki semuanya. Terima kasih. Kepada yang tak dapat nak berikan bintang, jangan risau, boleh bantu Atuk untuk like dan share. Bantu Atuk untuk like dan share. Terima kasih supaya rakan-rakan, jiran-jiran, ketua kampung, penghulu JKK, makcik-makcik bawang semua maklum kita nak hantar roti gadinia pagi ini. Besok boleh breakfast roti gadinia. Petang ni pun boleh, minum petang, minum petang. Selepas ni Atuk nak buat resepi-resepi yang boleh dibuat dengan roti gadinia. Minta-minta roti gadinia sponsor sikit dekat Atuk, boleh Atuk buat resepi. Semalam opa masak kari-kari ikan, makan dengan roti gadinia, habis bungkus. Pagi-pagi ni kenalah nyanyi lagu gadinia. Boleh Fitri Johan, boleh. Jap kita buka lagu gadinia. Lepas Melaka danau tu, ai, Mama Farid Iqbal, macam mana lepas Melaka boleh danau? Ini sudah lain ni. Ini sudah hebat. Lepas Melaka danau tu, utara ke selatan? Ke selatan. Sekarang ke selatan, Amar. Rasa segar sentiasa, resepi angka slow ke, tinggi kualiti gadinya, sungguh enak dimakan begitu saja. Oh gadinya, sungguh enak dimakan begitu saja. Idea dah lagu biasa. Atau memang siapa yang terbaik bantah aku. Terima kasih, terima kasih Abang Aisyah. Terima kasih yang memberi sokongan.
roti mahal sekarang, laku keras, musim kemarau musim ni eh. Lupi Laca, roti gardenia ni walaupun laku keras tapi harganya masih sama, itu yang terbaik. Ya, Naufal Hakimi, Wan Mama Fazil, Cik Zayin, Iman Syazani, Izzat Hamdani, terima kasih. Lada Syai Yuhazmi Zimi, Yuhazmi Yunus, Auba Maeng Saifuddin, Muhammad Nasrul Hisham, Mustafa, Muhammad Hafiz, terima kasih. Lain follow Lada Syai. Sungguh enak dimakan begitu saja, oh gardenia, sungguh enak dimakan begitu saja. Dede Farhan, assalamualaikum untuk Jo, selamat pagi, selamat pagi. Okey ya, sudah dapat ya, lagu gardenia. Jangan banyak-banyak sangat lagi gardenia marah. Gardenia marah bukan kenapa, sebab tu nyanyi tak sedap. DJ Fabri Remix. Jai. Semua tu di bawah lindungan Allah Subhanahu Wataala. Amin. Terima kasih Yus Hazimi. Moga semua kita di bawah lindungan Allah Subhanahu Wataala, dijauhkan daripada sebarang bahaya. Terima kasih. Terima kasih. Jamil Safrial bin Mayudin, Dizek Zaini, Muhammad Syarafi, Fitri Johan, Yusuf Yahya, Daniel Farhan, Niklistif, Naufal Hakimi, Wan Muhammad Fazil, Cik Zahir. Terima kasih like, follow dan share. Terima kasih. Oh gadinya suka dengan Daniel. Assalamualaikum untuk Afwan Yusuf. Nak Milo pada ikat tepi boleh? Waalaikumsalam. Atau pun sedang tunggu Milo pada ikat tepi ni. Atau pun tak dapat Milo lagi ni. Aduh. Bawa elok lori tu. Sekarang terabur roti free. Allah Allah Allah. Betul. Jangan terabur. Jika terabur pun tolong tuan-tuan ada perempuan, jangan ambil roti tersebut ya. Roti tersebut tidak boleh diambil. Ha, milik orang lain. Jangan kutip. Rizal Awe, thank you. Boleh Opi Sabri, Muhammad Nazri Mizwan, terima kasih. El Ivan Lim, my man, thank you. Like Jamil Safri Albin, Mayudin, terima kasih. Follow. Mirul Ashraf, selamat pagi tu. Selamat pagi, apa khabar Mirul? Mirul punya pagi dah nak tengah hari ni Mirul. Right hander tapi jalan, tapi jalan kanan tu daerah mana? Ah, ini special Mustaqim Iskandar, ini special. Ah. Ini jalan special ni. Hon satu kali tu nak dengar Lupin Lacar. Hon standard bang, hon standard. Malu nak hon ni. Hon standard. Kita belum upgrade lagi kita punya hon standard. Lagu dance monkey sekali boleh. Lagu dance monkey boleh. Ya tak bolehnya monkey. Ha, monkey jap eh. Mana monkey dance? Dance monkey. Sekejap eh, tu buka dance monkey sekejap. Dance monkey. Jangan jadi monkey ya. Dengar lagu tak apa. Oh Fauzi, terima kasih follow dan like. Abdul Latif, Freddy Fred Ayat, Abdul Raza, Rizwan Awe, Opi Sabri, terima kasih. Bila nak sampai itu? Allah, lambat jauhnya daripada KL nak ke Johor ni rupanya. Itu yang kan dekat, rupanya jauh. Mantap Mawan Nazri, baik tu baik. Mantap, terima kasih. Atau Langkawi dah hantar. Alamak, Langkawi belum hantar. Ish, nak potong tak lepas lah.
Khairi, terima kasih like. Amma Mirza, terima kasih like. Amirul Syafiq, terima kasih like. Amma Daud Amin, Sarima Bahari, terima kasih. Amma Miza, terima kasih. Atu nak potong lori tak boleh. Dia nak racing atu. On dia sikit. Apa hari slow lah bang. Kasih laju sikit bang. Hantar kipo tu boleh. Hantar kipo eh. Kipo area mana tu? Nasi kandar kan? CH Leong, hello. Thank you, thank you. Kepada rakyat Malaysia, penggemar roti gandini, yang penggemar roti gandini, mohon untuk berikan like dan share sebagai tanda sokongan kepada roti gandini. Walaupun terhangat di pasaran, tetapi masih mengekalkan harga yang sama dan rasa yang sama, kualiti yang sama. Aduh, tengah bodek gandini hari. Terbaik. Siapa yang tak suka roti gandini kan? Atuk sentiasa ada stok roti gandini. Dan juga Atuk Opa suka mi gardenia tu, numi tu. Sebab numi tu dia rasa padat. Mi dia padat. Cepat kenyang. Atuk hantar bekalan rokok cong sikit. Ai, jangan. Sekarang ni ada Roblox. Rizamuddin. Sekarang Roblox panda dengan food panda dengan apa tu? GrabFood semua dia orang check. Gara-gara disebabkan oleh video-video apa tu, rokok John lah, ketum lah, kan dah kena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Minta maaf, nama dalam Jawi tu dia kecil, tak dapat nak baca, takut salah sebut. Bukan tak pandai baca, tapi takut salah sebut. Atuk bolehlah mengeja sikit-sikit. Atuk kat Sungai Petani, banyak stok dah habis ni. Alamak, Sungai Petani stok habis. Jangan risau. Tuan-tuan dan perempuan, penduduk rakyat Malaysia, jangan risau. Roti gandini akan hantar ke semua tempat anda. Jangan risau, kita akan hantar ke semua tempat. Cuma maklumkan tempat kita akan hantar. Tulis di komen di mana yang tak ada tu. Kita akan hantar. Sambil-sambil tu klik like dan share. Terima kasih. Moga panjang umur dan rezeki semua. Gandini akan sampai di tempat anda. Sedap dimakan begitu saja. Terima kasih. Oh, sekejap. Tukar lagu. Sekejap. Dia dah masuk iklan dah ni. Bahaya. Sagi dia kena copyright. Alamak, terpenti. Atuk hantar senawang security. Boleh senawang eh? Boleh senawang. Alamak, kita baru lepas senawang ni. Dah sampai. Dah nak masuk kemua dah ni. Maksud corona business yang safe, duduk rumah guna phone buat income bingo. Bingo, baik. Naim tu, Naim. Baik, Naim. Tulisan dia kecil sangat tu. Nak heja pun takut salah. Naim, baik, Naim. Terima kasih, Naim. Apa khabar? Bawa lori kenal lah pasang lagu rock Malaysia tu ku. Baik, Faizan Nasir. Boleh. Lagu rock Malaysia memang layan. Atuk siap nyanyi tu. Boleh, Atuk. Tinggal roti je. Alamak. Hai, tak apa. Atuk akan roja kepada HQ. Kita nak hantar dekat Perlis. Kita tambah roti, kita tambah stok roti sekali. Kita tambah rak sekali. Lepas ni kalau roti habis, dia akan nampak rak banyak. Jangan risau. Selangor bang, jangan lupa hantar. Baik, Selangor boleh. Tak ada masalah. Di mana? Kawasan mana tu? Kita kasih hantar. Jangan risau. Selangor tak ada masalah. Dia dekat dengan Kilang Gardenia, Kota Kemuning. Dekat je. Sampai mana dah tu? No Syakila. Muar. Kita turun dekat Paguh sekejap lagi. Rakan kita dekat Paguh ada request. Hantar dekat Paguh. Stok dah nak habis lah, dia cakap. Alhamdulillah tu siap. Bagus Naim. Alhamdulillah. Macam mana duduk rumah, okey ke? Ish. Selera roti dalam tu. Jangan risau lah. Roti dalam tu dia tak akan jadi sandwich. Tak apa. Dia tak akan jadi terpenyek. Sebab kita letak dalam tray lelok. Melvin Yusri, thank you follow. Faizal Nasir, thank you like. Mama Shazian Gabriel, thank you follow. Amirul Shafri, Muzaffar Mahdi, Rusfwadi Ismail, Rasidi. Aje, please. Sorry tu. Jangan marah.
Rasidi Rasarima Bahari, Anita Hasan Zamzuri. Terima kasih like, follow dan share. Baik tu, nanti saya tunggu. Hei Ahmad Qayyum. Atau berhenti arena dulu. Sakok lu, sakok lu. Biro Ashraf Selangor kat Subang bang. Muhammad Syazian kat Subang ah. Kat Kampung Melayu Subang kah? Ha, atau pernah duduk dulu kat Kampung Melayu Subang. Tu bawa sampai tepi tu kosong-kosong. Lupin lancar. Tepi tak ada orang, tepi tak ada orang. Kosong-kosong. Kalau siapa-siapa nak teman boleh, tapi yang nak teman tu mestilah dia punya kelayakan dia mesti pakai skirt ya. Terima kasih. Atuk gurau, atuk gurau. Jangan marah atuk gurau. Aish. Opah bersin, opah bersin kalau ah. Lama. Atuk semua pakai skirt je dengar opah bersin kalau ah. Hai, bahaya ni. Hai, takut. Hello polis tangkap Atuk Zat. Jangan bawa. Jangan bawa. Tak sengaja bawa. Hari Zamudin. Jangan sengaja. Kelantan boleh hantar. Boleh. Khairi boleh hantar. Jangan risau. Kelantan. Atuk suka pergi Kelantan. Nak makan budu dengan nasi ulam cikgu. Dengan kopitiam kita. Atuk kalau pergi Kelantan, akan ambil homestay dekat dengan kopitiam kita. Ada homestay kat situ. Bawa laju lagi Ida Inal. Jangan laju sangat Ida Inal. Berselera roti kat dalam trailer lagi. Jaga-jaga lori kena rompak. Lah, rompak kan itulah. Muhammad Nazrin memang kena jaga-jaga. Lori Gardenia sekarang ni menjadi pilihan pencuri-pencuri. Dia orang rompak lori Gardenia. Bahaya. Buang Ali Syaki X-Tune. Abang Treasure Muhammad Ramadan Man Gonrong Hakim Saadat Faizal Nasir, terima kasih. Like, follow dan share. Moga panjang umur murah rezeki. Assalamualaikum Abi Misa Amirul Iman. Waalaikumsalam. Apa khabar? Drift sekali Siti Aida. Jangan selera roti dalam tu nanti. Bersepah roti. Pandai tu gurau. Skirt corak roti kata. Ai, skirt corak roti lu. Lupin nah, jangan sebut Lupin pasal skirt nah, nanti opa bersin lagi kat belakang tu. Opa ada kat dapur. Ay, dia bersin lagi nanti. Salah jalan. Abang-abang, kita pusing round 4 dulu. Kita pusing round 4 dulu. Berat ni 23 tan. 23 tan bersamaan dengan 23,000 kilogram. Makluman makluman kepada penduduk Johor, kepada penduduk Johor, lori Gardenia, stok roti Gardenia telah sampai di Johor. Diminta tuan-tuan dan puan-puan untuk sekekal berada di rumah. Sebentar lagi tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke kedai-kedai berhampiran untuk membeli roti kesayangan tuan-tuan dan puan-puan yang akan tiba sebentar lagi. Sila klik like dan share. Sila klik like dan share supaya jiran-jiran tuan-tuan dan perempuan maklum pelantaran Gardenia telah tiba di Johor. Terima kasih. Atuk macam mana nak PM business di wall Atuk? Message Atuk, message Atuk. Kamarul Mikai boleh message Atuk. Atuk awak tak pakai mask corona. Atuk duduk dalam lori tak apa. Bila Atuk keluar Atuk pakai pijan. Bila Atuk keluar Atuk pakai. Tapi Atuk ada banyak apa tu, dia punya penapis janggut lah. Janggut dia tapis habis. Misai pun ada. Atuk gurau, Atuk gurau. Wajib lah kena pakai penutup muka. Amirul Iman, Assalamualaikum Abim Misai. Waalaikumsalam. Dah jawab tadi. Atuk bawa bas pas kerja tak? Nanti sangkut sekatan polis. Bawa atau bawa pas kerja Ruswadi Ismail atau bawa pas kerja dan juga surat-surat kebenaran, surat kebenaran. Sebab kita nak lintas sempadan kan, sempadan negeri. Okay, dah sampai. Nak lintas sempadan negeri itu memang kena. Oi, sempit mangkau. Uish, uish, tengah marah bang. Sorry. Ya. Tak lepas. Dia kena ambil side banyak sikit. Jalan sempit sangat. Ini pasaraya besar ni, pasaraya IKEA.
Tapi di bahasa Melayu kan pasal air raya Ika Atirah ni. Oh, jalan sempit. Terima kasih yang like dan follow Valentin AK Rentap, Muhammad Amirul Azhar, Abdul Rahim, Sasa, Fitri Hakim, John Delisha, Muhammad Ramadan, Alam IBM, Faizah Asmari. Terima kasih like dan share, follow. Terima kasih. Berapa banyak umur dan rezeki. Dan kita nak masuk jalan sempit bang, jalan sempit pasar raya ni. Kepada penduduk Johor, penduduk Johor di Johor Baru, terutamanya Roti Gardenia, Pilot Gardenia telah tiba di Pasaraya Ika Atirah. Ika Pasaraya Ika di JB. Mohon tuan-tuan dan puan boleh ke sana sebentar lagi. Cuma pastikan jarak sosial, sejarah sosial tuan-tuan dan puan, supaya tidak terlalu dekat, sekurang-kurangnya 1 meter. Kepada yang tak handsome tu boleh jarakkan sehingga 10 meter. Jangan dekat sangat. Terima kasih. Atuk awak tahu ke mas? Atuk macam mana nak PM di sini juga tu? Mari jawab apa kah? Iki ada juara tiga di dekat tu. Ini pasar raya Ika. Pasar raya Ika. Hafiz Rich, hello morning boss. Morning, how are you? I'm fine. Ayah patut itu sudu. Amat Asyad, siapa kata tu handsome? Like sikit. Amat Asyad kata siapa kata. Siapa kata Atuk handsome, sila like sikit. Macam mana Atuk nak reverse ni? Sempit. Sempit. Aduh. Sempit bosku, sempit. Jangan kita slow-slow. Bajar yang tak handsome duduk dalam store lah tu. Lupin. Lupin lancar lah. Yang tak handsome duduk dalam store lah. Boleh. Rakyat Malaysia, makluman daripada Lupin lancar. Makluman daripada Lupin lancar. Yang tak handsome sila duduk dalam store. Yang tak handsome sila duduk dalam store. Terima kasih. Jarak sosial, jarak sosial. Jangan terasa ini adalah jarak sosial. Lagi bagus, lagi bagus. Lagi 90 like je, please. Baik lah. Tuan-tuan dan puan-puan, di sini ada satu makluman. Dimohon tuan-tuan dan puan-puan untuk like. Kita hanya perlukan 90 like saja lagi. Terima kasih. Dia kena slow motion lah. Sebab barang besar sekejap. Pusing dia tu. Salah pusing. Alah, jam. Khairi Syahrudin, Syahrul Hakimi, Muhammad Haziq, Bro Lukman, Muhammad Amirul Azhar, Amir Muhammad Talib SP, Ad Azhar Abdul Aziz, Irfan Rashid. Terima kasih live. Maka banyak murah rezeki. Terima kasih. Kita nak reverse ni. Atuk bab reverse ni bukan tak terror, cuma tak pro je. Kena orang ni. Tu dia duk tunggu nak serbu lori ke tu. Ya, ada bawa tongkang ke? Kata tongkang tak ada. Harbinder Singh, Jill, tongkang tak ada. Like lagi guys, 90 like je please. Wey, tolong like. Itu dia. Walaupun sempit tu berjaya juga reverse. Ramai staff duk tunggu. Bahaya tu. Jaga jarak. Hafiz Rich, itu apa saya ramai orang ni. Ini bukan setakat staff ni, pembeli pun ramai tunggu kat sini. Alamak, itu nampaknya kehebatan Gardenia ni. Sampai menunggu-nunggu di tempat parking tu.
Ni patut nak beritahu kan semua yang tunggu kat sini ni, tolong jaga jarak masing-masing ya. Tolong jaga jarak masing-masing. Yang tak insin tu tolong duduk dalam store. Yang insin dulu kapal ski. Yang pakai ski tu boleh dapat dulu. Yang ski berlalu boleh dapat dulu. Ni yang tak insin ni, tunggu dalam store. Ayuh, dikata pula. Atuk gurau, jangan marah. Tengok. Kepada penduduk JB, kita telah sampai di Pasaraya Ika. Ini adalah pilot bagi diri anda. Kita telah sampai di Pasaraya Ika. Tolong klik like dan share untuk maklum kepada kawan-kawan anda bahawa kita telah tiba di Pasaraya Ika. Semua boleh beratur dan ambil roti masing-masing. Terima kasih. Muhammad Haris, Muhammad Yusof, Syam Rabi, Aziza, Akub, Mat Piah, Anis, Rashid, Markus, Low, Muhammad Sofian, Nurul, Amwa, Wakil. Terima kasih. Muhammad Asim, Muhammad Haris. Terima kasih. Ramai staff duduk tunggu, bahaya tu, jaga jarak tu apa saya kena jaga jarak. Semua lapar roti kesian semalam lagi tercegat kat situ tunggu atuk sampai lupin mai. Daripada semalam tunggu. Like dan share dan follow atuk join semai. Terima kasih. Hai, puji sangat ni Ahmad Syah. Hai, kita ada 443 like. Jadi kita perlukan lagi berapa like? Lagi 57. Tuan-tuan perempuan, kita telah tiba di Pasar Ika. Boleh ambil roti gadinya masing-masing. Jangan berburu-buru tuan-tuan perempuan. Boleh klik like dan share dulu sebelum ambil. Lepas ini kita nak ke mana? Di kawasan mana lagi yang belum ada? Kawasan mana lagi yang belum ada roti? Bagi tahu kepada tu di tempat komen supaya kita boleh hantar. Terima kasih. Mama Faris, Mama Izzuddin Zulkifli, Mama Jalizam Hafiz Noor, Mama Hadi Johan Aris, Amir Muhammad, Mama Fidas Mafiah, terima kasih. Like, follow dan share. Syaf Rabi, Pak tu perut dah bunyi ni. Alamak, perut tu berbunyi juga ni. Taufik Ayah, roti panjang ke roti pendek? Ay, satu macam bunyi Taufik Ayah. Ini roti petak-petak. Dia roti petak-petak. Baik, kita turunkan roti ya. Kita turunkan roti. Ramai dah tunggu tu. Lama tunggu tu. Lambat dia kata. Lambat. Ish, mana ada lambat punya laju. Oh yeah. Eh, hilang habis. Turun-turun roti je, hilang habis. Salam bosku Mama Izzuddin. Waalaikumsalam. Apa khabar semua? Okey, perhantaran seterusnya ke mana? Kemanakah perhantaran seterusnya? Penghantaran terakhir kita pada hari ini ke mana? Cepat bagi tahu. Triplus kita. Haziq, terima kasih follow. Haziq.